Tabitha Annamalai, 16 tahun, anak kedua dari tiga adik-beradik. Setelah ayahnya sakit, ibunya terpaksa mengambil alih tugas sebagai ketua keluarga bagi membesarkan mereka. Sedar tentang kesusahan dihadapi, Tabitha bertekad membawa perubahan kepada keluarganya. Melalui inisiatif Jom Caring, pencapaian akademik Tabitha diselia oleh Duta IOJ dari Putra, Intelek International College. Selain memberi bimbingan dari segi pembelajaran, Duta IOJ juga turut memberi motivasi kepada Tabitha. So we will support her by tuition fee, free revision. So we as IOJ ambassador, we will support her to improve maths and science so that she will perform well in her SPM examination. Lawatan ke Taman Rama-Rama Kuala Lumpur ini adalah sebahagian daripada intipati Jom Caring, kendalian Duta IOJ Putra Intelek International College.